Korang ingat lagi tak tata cara menutup akaun? Macam mana korang nak tutup akaun? Tata cara menutup akaun manakah yang benar? Yang benar ya. Okey, tengok nombor satu. Komponen hasil direkodkan dalam akaun untung rugi. Betul ke? Yes, sebab dalam akaun untung rugi ada hasil. Kalau kita nak tutup akaun hasil, contohnya akaun diskaun diterima ke, akaun sewa diterima ke, yang ada perkataan diterima-diterima tu hasil lah tu. So kalau kita nak tutup akaun hasil, kita kena tulis akaun untung rugi, bukan baki HB tau. Okay, sebab dia akan dipindahkan dalam akaun untung rugi. Okay, ni betul nombor satu. Nombor dua, komponen belanja direkodkan ke akaun perdagangan. Betul ke? Belanja ada kat dalam akaun perdagangan ke? Tak ada. Belanja dekat dalam akaun untung rugi. So, salah. Okey, nombor tiga. Komponen kos jualan direkodkan ke akaun untung rugi. Betul ke? Salah. Sebab kos jualan ada dekat dalam akaun perdagangan. Contoh komponen kos jualan, contohnya macam belian lah. So kalau belian tu, dia ada dekat dalam akaun perdagangan. So kalau kita nak tutup akaun belian, kita kena tulis akaun perdagangan, sebab nanti dia akan dipindahkan ke dalam akaun perdagangan. So yang nombor tiga tu salah lah korang. Okay, nombor empat, komponen jualan bersih direkodkan ke dalam akaun perdagangan. Nah, tu betul. Sebab jualan ada dekat dalam akaun perdagangan. So, jawapan dia adalah 1 dan 4, B, bola.